Dah tak kena cakap mic. Bapak, ini suara coating kan? Mereka ni memang menjari. Mereka mikromet. Mikromet lah. Mereka memang nak buat apa nak. Oh. Mereka mikromet lah. Milimet lah. Oh. Milimet lah. Mereka mikromet lah. Mereka mikromet lah. Mereka mikromet lah. Tak lah. Milimet. Saya bagi buat ni ah. Bagi ah. Saya hantar sama. Jangan oi. Oh, ni besar ni macam mana apa tahu weh. Jangan sikit sikit. Sini bayar. Oh. Betul. Really good. Ambil polis ni. Ambil polis tengok dia macam mana. Ok, ok, ok. Ok, ok. Mấy chục triệu yên đó trời ơi. Mấy chục triệu yên đó trời ơi.